Ayam penyet sarang lebah terbaik di dunia, eh? Datang tempat Playmall. Jangan lupa. Dalam Ramadan yang pertama semalam, saya pergi ke Bazar Ramadan dengan family. Untuk experience bazar since border buka. Memang meriah gila dan banyak pilihan makanan. Jadi, this is the first day of Ramadan. Kita dekat Bazar Perling. Ni antara bazar yang terbesar and bazar is a bazar. Bazar Ramadan lah, betul. Antara bazar terbesar dekat JB ni. Banyak variety of size kalau korang nak datang sini nak beli. So this is the first day since border buka. First day of Ramadan since border buka. Yeah. So after 2 years close, ni ramai gak ada Singaporean, ada Malaysians yang balik semula. So we're gonna jalan-jalan. Let's see what this place has to offer to us. Saya beli makanan tak banyak, hanya sedikit je macam bombol ni, sotong gunting dan ayam penyet. Walaupun tak beli banyak, tapi enjoy sangat dapat tengok orang boleh berkumpul macam ni lagi. Ayam penyet sarang lebah terbaik di dunia, eh? Datang tempat Playmall. Jangan lupa. Alright guys, so kalau korang free, korang datang nasi ayam penyet sarang lebah dekat Peling Mall ni. Memang sporting gila abang. Tunggu sekejap. Hello. Hi. This is my mum, ni mak saya. Okay. Welcome to my vlog. Hi. I'm back. But I always make now. Since kita pun dalam fasa peralihan ke endemik dan majoriti dah divaksin, why not seize the moment? Janji patuh SOP. Alright guys, so kita nak balik. So verdict for this place, untuk Bazar Ramadan ni saya bagi 4 out of 5. Kekurangan bazar ni dia tak banyak cashless lah. Tak ada macam e-wallet sangat. Before korang datang sini, korang better prepare cash yang cukup. So sebab dia tak ada cashless, tak banyak option cashless, ada pun 1-2 gerai je. So yeah, kalau korang free, korang boleh datang ke sini and explore Taman Peling with this one of the largest Bazar Ramadan. So if you like this video, press the like button, and if you like my channel, press the subscribe button. I see you guys in the next one. Peace out. Bye.